किसी को दिया करो जो दुनिया का मालिक है, नाम उसी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो जो दुनिया का मालिक है, नाम उसी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। Dah nak makan banyak. Rasakan dia tak pandai nak makan. Macam dua kali macam tu. Makan dia katakan. Dah nak makan furniture. Tengok. Just like a sunrise. Boleh akak duduk. Terima kasih. Saya akan dengar di sembang-sembang. Soal kat datang ni nak memperjelaskan lagi lah kenapa boleh dia bersikap macam tu. Sebenarnya dia makan dengan tangan tu tak bermaksud dia budak kampung. Tapi makan dengan tangan tu kan lebih afdal. Kan? Yang kedua, dia makan sampai licin. Membahasa tu kan amalan syaitan. Yang ketiga, dia makan jilat jari bukan sebab dia motor, tapi sebab dia kan nak mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih.